Melalui hantaran Instagram Alif Syukri, beliau dilihat telah melawat pengarah Azhari Zain yang mana pada awal tahun ini, beliau terkena serangan angin ahmar. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Doakan sahabat saya Azhari Zain kembali sihat. Siapa kenal Abang Z ni? Cek komen di bawah. Hari ini saya melawat seorang sahabat yang saya sudah anggap seperti abang saya sendiri. Banyak kenangan manis saya dengannya ketika berlakon filem Badang. Dia mengajar saya dalam bidang seni lakonan. Ketika Satu Malaysia mengecam lakonan filem Badang, dia berikan saya semangat. Hari ini dia dalam keadaan lemah, tidak mampu bercakap, bergerak atau makan, malah lehernya terpaksa ditebuk untuk bernafas. Tapi, bila saya jumpa dia, terus dia menangis macam faham apa yang saya rasa. Ya Allah, berat sungguh dugaan beliau yang punya anak dan isteri. Mohon doa kalian, semoga dia kembali seperti dulu kala, tulisnya di IG.